Oke, sekarang nih kita berada di Masjid apa kan? Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah yang bertempat di Shah Alam. Ni kalau yang pernah tengok, dia adalah masjid dekat solat Jumaat. Yes, solat Jumaat antara Masjid Putrajaya ataupun Masjid wilayah Kuala Lumpur ataupun Masjid Shah Alam. Okay. Jadi di masjid ni menariklah sebab dia punya design dia tu macam style ruang-ruang kita. Ya, memang betul. Jadi kalau siapa yang datang ke Shah Alam, datanglah ke masjid ini. Alang-alang kita datang ke masjid kan. So, elok-eloknya kita datang pada waktu solat. Kalau datang waktu zuhur, semayang zuhur dulu. Plannya kita tak pergi, nak pergi ke Taman Botani Shah Alam. Pergi ke mana? Taman Botani Shah Alam. Tak menarik, best tak best. Jom kita pergi. Ya. Yeah. Outside is frightful, but the fire's so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Saya di Taman Botani Shah Alam, masuk kena bayar RM3. Rumah iklim sederhana, ada 4 musim. Bayaran masuk hanya RM5 sahaja. Jadi kalau anda nak masuk, boleh menaiki bas ataupun berjalan kaki sejauh 1 km. Dalam perjalanan anda boleh bertemu dengan taman haiwan. Kita boleh tengok rusa, kambing, kerbau, lembu, ayam, itik dan sebagainya. Jadi mari kita terus ke taman haiwan. Sekarang kita di Taman Satu Malaysia, di Taman Botani Shah Alam. Malaysia terbagi kepada 3. Ada Semenanjung Malaysia, ada Sabah dan ada Sarawak. Tapi kita gabungkan ketiga-tiganya jadi satu, iaitu Satu Malaysia. Wujudlah Taman Satu Malaysia. Mari kita lihat apa yang ada di Taman Satu Malaysia. Begitu panas hari ini. Jadi untuk menenangkan diri kita, merehatkan badan yang berpeluh lenjur ni dengan pakai jaket lagi tengah-tengah panas ni. Aduh. Jadi kita berehat sebentar di Rumah Pondok Sarawak. Saya rasa di Sarawak rasanya. Sebab saya nampak macam Sarawak saja, sebab sebelah sana ada sebuah sungai, iaitu Sungai Rajang kalau anda nak tahu. Jadi Sungai Rajang ni sejauh 280 km berpunca daripada Kinabatangan pergi ke Mulu dan masuk ke Kuching. Jadi kalau anda percaya cerita ini, anda harus percaya dengan benar, dengan hati yang terbuka. Kalau anda tidak percaya, pergi mampus. Okay, rasanya nampak macam dah sesat ni. Kat mana kita nak pergi ni? Sana kah? Sini kah? Ataupun sana? Aduh, peta ni tak boleh nak pakai lah. Cuba kita tengok peta ni. Mana satu jalan dia? Ini kampung budaya. Ini hutan simpan. Bukit Cerakah. Mari kita duduk kat tempat teduh sikit. Ha, belakang. Masuk sini. Ini baru nampak. Sekarang kita di mana tempat yang menarik untuk kita lihat. Jadi saya tidak tahu saya sekarang di mana. Sudah sesat untuk mencari jalan pulang ke jalan puncaknya. Pangkal kita nak tahu di mana. Jadi di sini ada satu empangan, iaitu empangan Sungai Baru, mungkin di Melaka, ataupun di sini rumah persinggahan, ataupun di hutan simpan Bukit Cerakah. Saya sudah sesat. Anda boleh tolong saya tak? Saya tak faham dengan melihat peta ini. Alamak. Jadi saya perlu mencari sebuah taman, iaitu Taman Satu Malaysia. Kalau saya sesat di Malaysia, mungkin pergi ke Semenanjung ataupun pergi ke Sabah, Sarawak. Yang memerlukan saya mendapatkan belon untuk pergi ke semula tempat yang asalnya. Jadi saya dah tahu dah, di sini adalah pusat melawat di Taman Satu Malaysia. Kita perlu teruskan ke sana.
dekat kandang burung kakak tua. Tengok tu, burung kakak tua. Tapi burung dia tak ada. Sebab apa? Sebab dia terlalu tua dan burung dia dah mati. Burung cockatiel. Dia adalah burung nuri berjambul ataupun kita panggil kakak tua kecil. Tapi tak pasti apa dia cakap atau tak. Sebab dia terbaru bengkok atau berjambul. Dia salah satu burung terpintar. Senang bagi dia cakap. Ker-ker. Tak tahu pintar ke tak pintar, dia try. Sebab dia kata burung ni antara terpintar di dunia, kita try. Tanya satu tambah satu. Satu tambah satu apa? Jadi sekarang kita berada di Taman Rusa. Ada satu taman dalam Taman Haiwan di Taman Botani Shah Alam. Mari nak tengok apa itu rusa. Kepada anda sana yang tidak mengenal itu rusa, di sini boleh kita melihat banyak rusa. Anda jangan confuse antara rusa ataupun kijang ataupun satu lagi nama dia pelanduk. Jadi di sini ada rusa. Bagaimanakah yang dikatakan seekor rusa? Hobinya ialah melihat manusia dengan mata yang jegil. Duduk tengok. Ni orang nak pergi makan ke dia tu? Mari kita melihat rusa. Bagi penduduk daerah Geri di negeri Perak, rusa adalah satu haiwan yang simbolik bagi penduduknya kerana di Geri mempunyai satu monumen tanduk rusa yang sebesar 5 meter di traffic light Masjid Jamek daerah Geri. Jadi, mari kita melihat tanduk rusa yang contohnya ada pada rusa jantan. Rusa jantan mempunyai tanduk yang setinggi 50 cm. Anda perlu berhati-hati dengan rusa jantan kerana dia bisa menanduk anda sejauh 50 km. Di sini anda boleh memberi makanan kepada rusa di Taman Botani Shah Alam. Anda boleh mendapatkan makanan di kaunter makanan berharga RM1 seikat. Sebelum tu, rusa dalam bahasa Inggeris dipanggil deer. Nama saintifik bagi rusa ialah Cervus timorensis. Dia lebih kurang dengan Profesor Severus Snape. Kalau siapa yang minat Harry Potter, bolehlah membela seekor rusa untuk menjadi Severus Snape. Salah satu aktiviti menarik di Taman Botani Shah Alam ialah Archery Club. Terletak di sebelah dengan Taman Haiwan. Anda boleh memanah di sini. Dan saya mempunyai seorang wakil daripada Bandar Bintang, iaitu namanya Oliver Queen ataupun Permaisuri Oliver. Permaisuri. Saya akan menghantar seorang wakil daripada Bandar Bintang, Oliver Queen. Dia sedang bersiap sedia untuk mengambil peralatan-peralatannya untuk menunjukkan kehebatannya sebagai seorang pemanah tepat di alam ini. Sekarang di sana sedang menantikan pasukan-pasukan lawan untuk memanah di tapak manahnya. Jom kita melihat kehebatannya. Di rumah iklim sederhana empat musim Risem, anda berpeluang merasai suasana seperti berada di negara beriklim empat musim. Musim di Risem akan berubah setiap 3 bulan. Saksikan keindahan panorama di samping kepelbagaian bunga-bungaan di sini. Bulan Disember hingga Februari, anda boleh merasai musim salji seperti di Kutub Utara. Pada bulan Mac hingga Mei, anda boleh merasai musim bunga. Pada bulan Jun hingga Ogos, anda boleh merasai musim panas. Sementara bulan September hingga November, anda boleh merasai musim luruh.
Utara Central jalan dekat Taman Botanik Shah Alam. So overall memang the best. Kita dah tengok taman haiwan, kita dah pergi taman herba, taman claim, okay, semua kita dah tengok. Dengan bayaran RM8, ini memang the best place. Kalau tak larap jalan, boleh naik bus, bus free, okay. So sekarang ni kita ada dekat main gate dia, eh? Kita tengah ambil energy, lepas ni kita nak pergi ke tempat lain lah, okay. So bawa lah family member Hawaii ke tempat lain lah. Bye.